sebanyak 32 bantahan telah dikemukakan. Setelah diteliti oleh SPR, sebanyak 1 bantahan telah diterima dan kertas pencalonan calon tersebut telah ditolak. Setelah urusan penamaan calon selesai, sebanyak 71 bahagian pilihan raya yang telah disahkan bertanding. Parti Barisan Nasional, bilangan calon 71. Parti Tindakan Demokratik, DAP, bilangan calon 15. Sarawak National Party ataupun short formnya SNAP, bilangan calon 26. Parti Keadilan Rakyat, PKR, bilangan calon 49. Parti Islam Semalaysia, PAS, 5. Bilangan calon 5. Parti Cinta Malaysia, PCM, bilangan calon 6. Bebas, 41. Jadi jumlah semua calon 213. 230. Senarai jenis pertandingan mengikut bilangan calon yang bertanding adalah seperti berikut. 2 penjuru. Ya. 2 penjuru maknanya satu lawan satulah, ya. Bilangan bahagian pilihan rayanya 27. 3 penjuru, 23. 4 penjuru, 17. 5 penjuru, 2. 6 penjuru, 2. Tempoh berkempen di bawah Akta Pilihan Raya 1954. Di bawah Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954. Takrifan tempoh berkempen ialah tempoh yang bermula dari masa pegawai pengurus pilihan raya mengisytiharkan bahawa ada suatu pengundian ataupun pertandingan, ya, akan dijalankan di dalam bahagian pilihan raya yang baginya dia dilantik dan berakhir apabila tamat satu hari sebelum hari mengundi.